Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ialah Meta 61, sebuah RGB mechanical gaming keyboard yang paling murah dan okey dalam pasaran kita. Harga dia hanya RM70 Malaysia dan menariknya dia ada RGB dan juga jenis hot swappable. Cuma dalam video kali ini saya nak kongsikan dengan anda apa kurangnya Meta 61 dengan mechanical gaming keyboard mahal supaya anda dapat buat penilaian sendiri. Jangan salah faham, saya bukan nak condemn produk ni, tapi saya nak anda jelas perbezaan antara mechanical gaming keyboard yang murah dengan mechanical gaming keyboard yang mahal. Let's say, lepas anda dengar semua ni, semua yang saya nak bebelkan ni, anda rasa macam okey je, tak ada masalah langsung. And you are good to go. Kita tak boleh nafikan yang Meta 61 ni adalah sebuah mechanical gaming keyboard. Dia punya typing experience, dia punya bunyi totally different dengan mana-mana membrane keyboard yang harga bawah RM100 Malaysia. Tanpa berlengah lagi, jom kita tengok Meta 61 dengan lebih detail. Anda bersama saya, Ashraf Jeffrey, dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Okay guys, sebelum kita mula ni, saya nak buat satu disclaimer yang mana saya akan komen Meta 61 ni based on knowledge yang saya ada, and saya tahu yang kita tak boleh nak expect something yang tinggi gila untuk sebuah mechanical gaming keyboard yang berharga RM70 Malaysia. Cuma macam saya bagi tahu kepada anda tadi, saya nak cerita kekurangan dia supaya anda dapat bezakan apa lebihnya keyboard mechanical yang mahal dengan keyboard mechanical yang murah macam Meta 61. Dan let's say lepas anda dengar semua benda, anda rasa macam okey je, tak ada masalah. Seriously, you are good to go. Saya letak link beli dalam ruangan description box below. Okey, kita pergi kepada design dan juga physical Meta 61 ni. Anda kena tahu yang ini adalah 60% form factor punya keyboard. Maksudnya, kalau kita kira satu persatu key yang ada dekat keyboard ni, total dia ada 61 button sahaja. Dan bila kita sembang tentang 61 button, bermaksud yang banyak key dekat keyboard ni berkongsi 2 ataupun 3 function. Sebagai contoh, anda boleh tengok arrow key yang ada dekat bahagian bawah ni. Arrow key bahagian kiri, dia berkongsi function dengan alternate button. Yang best tentang Meta 61 ni, kalau kita nak bandingkan dengan mana-mana 60% keyboard yang ada dekat luar sana, dia punya default function untuk arrow key ni adalah arrow key. Sesetengah 60% mechanical keyboard yang ada dekat luar sana, arrow key dia, kita kena tekan FN button dan arrow key baru dia berfungsi. Benda ni agak menyukarkan kita untuk gaming dan juga untuk kita punya daily life. Kelebihan bila kita pakai keyboard 60% ni ialah dari segi space lah. Dia punya keyboard ni compact. Lepas tu untuk Meta 61 dia agak ringan dalam 389 gram sahaja. Bila kita bercakap tentang ringan ni, kita tak boleh lari dari sentuh dia punya build quality. Untuk makluman anda, main material untuk Meta 61 ni adalah plastik. Dia punya chassis plastik, lepas tu dalaman dia agak kosong, dan disebabkan dia 60% keyboard, tak ada design yang menarik dapat dimasukkan dekat keyboard ni. Actually benda ni lebih kurang sama je dengan mana-mana mechanical gaming keyboard 60%, walaupun harga dia RM1,000 Malaysia. Apa yang brand tu boleh buat supaya keyboard mereka nampak lebih menarik ialah dengan cara main keycap. Untuk Meta 61 ni, kalau anda pergi dekat Shopee, ada beberapa combination keycap yang mereka sediakan. Cuma yang paling murah, yang RM70 ni, ialah plain white dan juga plain black. Plain white macam yang anda dapat tengok sekarang. Dari segi design juga, saya nak sentuh tentang dia punya LED. Kalau tengok dekat Shopee tu, mungkin kita rasa macam LED dia sangat lawa kan, maybe per key RGB. Tapi untuk Meta 61 ni sebenarnya dia adalah fixed key RGB. So dekat bahagian atas ni anda boleh nampak warna orange, kemudian dia punya second column ataupun second dia punya barisan yang kedua warna hijau, lepas tu warna biru, warna pink dan juga warna
orange kemerahan lah, something like that. Dia tak boleh tukar. Dia bukan per key RGB. Contoh, per key RGB ni maksudnya satu key tu dia mempunyai profil warna dia tersendiri. Katakan A kita nak buat warna biru, tak ada masalah. Lepas tu S kita nak buat warna hijau, tak ada masalah. D kita nak buat warna purple, tak ada masalah. Yang tu kita panggil dia sebagai per key RGB yang biasa kita jumpa dekat kebanyakan mechanical gaming keyboard RGB yang harga lebih dari RM100 Malaysia. Lepas tu untuk dia punya LED ni kita boleh tukar efek dia ke beberapa sahaja dengan cara kita tekan FN button dan juga slash yang ada dekat atas ni. So ini adalah breathing effect. Kita boleh baiki dia punya kecerahan dengan cara tekan FN button dengan P untuk rendahkan brightness dan sebelah P untuk tinggikan brightness. Tekan lagi untuk second effect dia macam ni. Lepas tu ini second third effect. Lagi ada yang macam pecah dari tengah, dia pecah keluar macam tu. Lepas tu dari luar pecah ke dalam, basically opposite kepada efek yang tadi. Ini dia random, lompat-lompat macam tu, but actually not a random juga. Kita boleh baca dia punya pattern polar macam mana. Lepas tu ini jenis explosion, kita tekan baru dia menyala, tapi dia punya nyalaan tu memang keliling besar. Lepas tu ini efek biasa dia. Oh bukan, ini adalah random effect. Then ini adalah kita matikan. Yang satu benda yang saya perasan dekat Meta 66, maybe so far saya tak jumpa cara untuk matikan side LED yang ada dekat belah kanan. Actually, bila sebut tentang side LED, ini antara mechanical gaming keyboard murah yang ada side LED . Tak semua mechanical keyboard RGB yang ada side LED, but Meta 61 dengan harga dia RM70 Malaysia, dia boleh offer kepada kita side LED. Walaupun dia punya side LED ni tak ada apa-apa efek, still untuk orang yang inginkan LED, orang yang inginkan RGB, dia mesti terpesona lah dengan apa yang Meta 61 offer dekat keyboard dia ni. Seterusnya saya nak cerita tentang dia punya keycap. Saya tarik keluar satu. So, anda boleh tengok dia punya keycap ni dia pakai low quality ABS. Low quality ABS keycap, dan bila kita sentuh kita dapat rasa yang keycap ni keras dan juga tajam. Cuma dia tak adalah menyebabkan kita rasa sakit-sakit, tak ada. Tapi dengan material sebegini, dia akan bagi kesan kepada feeling typing dan juga bunyi typing tu sendiri. Seterusnya tentang dia punya switch. Yang menariknya dekat Meta 61 ni, walaupun harga dia RM70 Malaysia, sangat-sangat murah kan, tapi dia offer kepada kita satu hot swappable mechanical gaming keyboard. Maksudnya kita boleh cabut dia punya switch ni kalau kita nak loop ataupun kita nak modify ataupun kita nak tukar kepada switch lain. Sekejap, saya tarik keluar satu biji. Alright, ini switch yang dia bagi kepada kita. Dekat switch ni dia ada tulis dia punya brand iaitu B-Sun. Saya tak pernah dengar nama switch macam ni. Kita boleh pilih 3 jenis switch untuk Meta 61. Anda boleh beli brown switch, anda boleh beli blue switch yang bunyi dia clicky, tactile, bising gila. Kemudian anda boleh pilih linear switch yang red switch untuk linear, yang lebih lembut lah bila kita tekan. Tapi yang menarik tentang Meta 61, dia bukan menarik yang kita kata positif, ini adalah menarik yang negatif sikit. Bunyi typing dia sangat-sangat meragukan. Walaupun ini adalah brown switch. Saya demo kepada anda typing test untuk Meta 61 B-Sun brown switch. Walaupun dia bukan clicky blue switch, dia adalah brown switch, tapi bunyi dia agak bising. Saya percaya bunyi ni terhasil disebabkan dia punya keycap dan juga dia punya switch tadi. Saya nak anda bezakan antara brown switch dari Meta 61 dengan satu brown switch dari sebuah mechanical gaming keyboard yang harga dia agak mahal. Ini perbezaan dia. See,
Nampak tak perbezaan dia? Tapi walaupun kita kata bunyi dia tu tak best sangat disebabkan dia jenis hot swappable, so kita boleh tukar, kita boleh modify switch dia, kita tambah loop, kita tambah pelincir. Dengan cara tu kita dapat bunyi yang lebih enak untuk didengari. So basically itu sahaja tentang Meta 61 macam saya bagi tahu kepada anda. Basically dengan harga RM70 Malaysia, kita boleh kata yang ini adalah satu wired mechanical gaming keyboard terbaik bawah RM100 Malaysia. But of course dia ada kekurangan dia. Kalau anda nak best lepas beli Meta 61 ni, saya highly recommend anda loop dia punya switch, kemudian anda buka, anda isi dalaman dia dengan foam supaya anda dapat satu feeling typing dan juga bunyi typing yang sangat-sangat best. Itu sahaja dari saya. Kalau anda berminat untuk beli Meta 61 ni, saya sediakan link dalam ruangan description box below. Jangan beli blue switch, beli brown ataupun linear. Kemudian saya sediakan juga beberapa aksesori yang anda boleh guna untuk loop keyboard ni supaya typing experience tu jadi lagi mantap. Bereboh, jumpa lagi.